Okay, welcome guys. Welcome to Dasatorim. Tadi tu tak tahulah memang YouTube. Bukan YouTube, aku tak tahu apa masalah tadi. Dia tak suka live tadi kot. Dia suka live sekarang kot. I don't know. Kenapa? Lol. Sekejap, mari kita say YouTube gay. Itulah YouTube gay tadi. So, siapa yang ada beli membership ke Pah Royal, korang boleh terus masuk ke dalam call dekat server. Pak Royal. Kepah Royal. Kepah Royal. So, jap. Kepah Royal. Aku tak set jap. Mana setting? Sorry, saya set friend je boleh masuk je. Saya setting. Jap, mana thumbnail? By the way, saya dah buat tanda seru Roblox membership. Ataupun kalau korang pakai iOS, kalau korang nak join membership, aku tulis tanda seru membership, dia akan bagi link, korang tekan dia terus pergi kat membership. Oh ya, yeah, macam tu. Okay. Nice. So siapa yang dah beli membership, korang boleh buat tanda seru Roblox membership untuk add friend kat situ. Dan jangan lupa bagi ni. Lag ke? Taklah. Lag. Apa tiba-tiba kena ribu pula ni? Abang pergi. Hey, welcome HF. Ui, upgrade tu ke Pah Royal. Let's go HF Malaysia. Sheesh. Hey, thank you for upgrade to membership ke Pah Royal. Nanti bagi nama Roblox saya nak add. Ke memang dia dari apa ke apa? Nanti saya bantai ke Pah. Oh, Alpha, so saya dah add aku. Eh, hey, welcome to Kepah Royal Acai. Thank you. Boleh bagi boleh tulis nama Roblox anda dekat dekat dalam server ni, dekat bahagian membership chat. Ye, dah chat tanden. Nama game Kepah Hangout. Ya, yeah, saya lupa nak pin. Pasus. Alah, masuklah Alpha. Alpha paling tak ramai orang masuk lah. Yo, tak tahulah orang tak suka RM5. Lebih suka. Kalau saya tiba-tiba kasi macam ni. Ya, boleh masuk. Tapi kena bagi nama Discord. Yes. So, by the way, game ni dah dah update. Oh, Acai has become a member. Acai. So, game ni dah update. Kita daripada Malchi Kedok tukar jadi Mel Luffy dengan muka sate. Manis ke? Scriptnya tetap sama. Kenapa? Saya dah tak suka. Ya. Assalamualaikum guys. Assalamualaikum. Ayai ni makan petai. Bukan. Risau sometime. Risau. Ya, mesti korang tercari-cari aku kat mana kan? Kalau korang nampak Vivian dah tak ada kat sini. Dia dekat mana? Dia dekat Vivian dah break up. Ya, ping. Saya dah hantu. Wui. That's me. Sus. Astaga. Begah hori. Hantu mana pula tu? Lagi, Sus. This is Sus. Malaikat. Saya geng awak. Ini siapa ni? We gonna give you. Oh ya, ada baby mal. Mal cikidok. Eh, ini sendu es ni kenapa ni? Ye, itu tak tahulah. Wah. This is so let's go. Hilang lah brother. Alright, so sorry guys, tadi kucing saya terbang tadi. Ha? Dia terbang, Lizku. Kucing, kucing saya terbang. Can I join VC? Ya, yang Kepah Royal. Kepah Royal boleh masuk call kan? Saya bukan Kepah Royal. Saya Kepah lain. Bukan Kepah Royal. YouTuber. Tak ada lah. Memang betul. Kepah YouTuber. Kepah gini. Alright. YouTuber. Macam mana nak bagi nama? Korang kalau nampak. Okay, saya buka Discord saya. Sembang Kepah. Bagi kat Sembang Kepah. Alright, so mari. Mana nak tunjuk display. Okay, kalau korang nampak ini adalah Discord saya. Saya tak tahu kenapa ada bendera tisu tandas saya. Delete. Saya tak mahu itu tisu tandas. Alright, so kalau korang nampak ini adalah saya punya server. And then korang scroll bawah, dia ada tulis, kita ada call dekat membership. So korang nampak ni ada membership chat ni. Korang tekan membership chat ni, korang just bagi nama username korang. So yeah, begitu saja. YouTuber. Easy. Easy mah, bapak YouTuber. Nak. Hey, apa ni Mega Holding lah, jangan. Jangan promo Mega Holding kat sini. Risau sometime. Ada buncit di dalam chat. Hey, YouTuber sekalian. Hey, wadah cengkerik. YouTuber. YouTuber. Eh, tak. Oh, yeah.
I think lah. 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 Eh, kacau. Campus tak boleh access tu. Saya nak duduk seorang. Saya kan single. Ya. Ya, dah siapkan. Mari saya bagi. Ada pendapat saya, saya tak ada pendapat sekian. Okay, maybe kalau Pampers dengan tu boleh nak masuk, boleh masuk. Alright. Mami Popo. Alpha yeah. Lagi murah dari Royal, come on lah. Okay, main Lebuh Raya lah untuk next game maybe. Lebuh Raya ramai orang ni. Busan lah brother. It's Busan brother, banyak kali dah kita balik. Alright, so kita sambung balik. Kalau korang nampak sini ada muka sedih dan Vivian tak ada kat sini. Kalau korang nak tahu Vivian ada dekat mana, mari kita pergi ke Vivian. Let's go. And then kalau korang nak cari Vivian, dia ada dekat belakang ni, dia tengah lepak, tengah selfie. Oi, terkejut aku. Ini betul-betul megah holding. Uyo iPhone. Dia macam tahu-tahu aku tengah guna handphone ni. Yeah. And then korang nampak kat sini kita ada Saitama. Bukan, itu ada Adam. Okay, main game Super Golf macam menarik juga. Boleh aja. Give you up. So kat sini korang nampak ada Horang. Bapak Horang. Bukan. Risau sometime. Wish aku tak tukar lagi avatar thumbnail. Tak apalah, malahlah. So kat sini kita ada Mamat green screen tengah lompat-lompat. Bukan, tak ada dalam game, dia memang masuk game. Salah. Abang buncit. Alright, mari kita baca komen. Welcome YouTuber. Akif, donate my game please. Dalam akaun ni saya ada 10 robot je, saya pun tak tahu. Okay, robot aku tu kan, kalau kau bagi soalan atau apa je, kau bagi robot aku ke pemenang kedua. What do you mean HA? Saya tak faham. Hi, saya Jay-Z. Okay, nanti main MM2. MM2 pun macam menarik, saya kita try tu. Nah ni, what Adam? Adam in the chat. Donate me, Akif. Vivian, what are your main favorite? Oh, by the way, kita dah nak 3.5k subscribers. Yay. Sikit lagi. Bayar gaji. Mana gaji moderator? Itu je lah. Itu je lah ayat-ayat moderator ya. Bayar gaji. Sebelum ni pun tak dapat lagi kan. Okey. Tak apa. Nanti saya bagi double. So kalau kau nampak ini adalah rumah. Mana bomba? Kejap. Let me fly. Pintu. Oh, ni lah pintu. Alah. Saya boleh fly dan saya so, hack. So, I think itu saja update baru game ini. Saya nak fly mah. Ada lagi hack. Saya tak tahu. VC tu membership saja ke? Pampers pun boleh masuk. Pampers VIP boleh masuk. Saya rasa dapat access. So, sini ada karakter baru ke? Apa, Mak? Ini paling sus. Wah. Perempuan ni paling sus. Hey, lepak. Siapa yang dah rangkut? Mana ekor, okey? What are them? Saya. Apa dia? Saya ni ada penemuan Neko. Bawah ni. Oi. Yes. Dekat bawah Obi tu ni memang ni. No. Wow. Salam lagi. Waalaikumsalam Arif jadi gol. Lepas tu kalau nampak, Obi ni ada invisible kill wall kat kanan dan kiri. So, ramai orang kata, kenapa saya asyik mati dalam game ni? Sebab korang telak. Okay, jangan nak join VC. Kita orang VC dekat call Kepah Royal punya membership ya. Yeah. Akif Allah, sorry Khairul Nazri. Sorry. Saya tak perasan komen anda. We gonna give you. So, apa yang minta itu degil. Tak ada kot. Siapa tolak saya? Easy. Aku tahu ada invisible wall. Ya, ada invisible wall. Flash Piran. Jangan nak join VC. Ini VC untuk membership Kepah Royal yang berharga RM10. Saya beli 30. Saya beli. Oh, 30. Nah ni. Saya beli 60. Bukan. So, jangan tolak. Ini dia punya. Dia ni memang tak suka aku lah. Saya tamah lead the OB ya. Boleh lah, dia immune. Saya tapa. Lepas tu kita nampak ada dia pakai pelampung. Ni bukan sepatutnya Abang Bomba berpelampung tu ke? Tengok. Saya. Saya hack. Ada kat sana di mana?
Saya datang dari ni game cari awek ni. Eh bukan, bukan game cari. Eh, eh game cari bapak eh. Asal ada doang. Bukan ada seorang aje. Belum. Itulah aku cakap ada tambah. Dia tambah Mr. Wuber yang yang dok bising-bising dalam VC tadi. Oh ya, yeah. Okey. Ah, tak mati. Cari sus. Sus. Sus ada dekat. Kalau saya fly, saya boleh sus. Tu dekat sini kalau kau nampak kita ada sus sturgeon. Eh bukan. Yeah, I'm sus now. Saya lah sus sturgeon. So sus sturgeon. Yang ni ada banyak banyak easter egg ke belakang ni. Oh yeah, by the way. Baby man. By the way, kalau kau nampak sini ada Maluffy. Dulu ada Malchikadok, tapi sekarang Maluffy dah Malchikadok dah tak ada, tinggal Maluffy. Kalau korang nak jumpa Maluffy, korang kena cari. So, tempat pertemuannya dekat sini ya guys. Nak bawa bring all ke? Ada mal, ada baby mal cikadok. Tak sus. Nampak sus kan? Ambil kipas. Ya. Yeah. Eh, saya sus. What do you mean saya sus? Sus. Weh, ni panggil. Okay, next game game apa? Saya tak pasti lagi. Nanti saya buat poll. Can you guess what date is tomorrow? Ya. Yeah. Itu birthday YouTuber. Nanti pukul 12 ada something good. Ada. Ah. Uish, lah macam brother. Eh bukan. So kalau kat sini, sini lagi sus. So saya kena pakai benda ni kalau setiap kali nak datang mama. Correct. Tak ada tenas. Tenas sus. Oh my gosh, akar komputer. Oh, dia jumpa jentera. So, mari. Ui, ada kita polis, bye. Alright, mari kita tengok. Sini. Siapakah yang donate paling tinggi? Biot semestinya dia donate tinggi. I don't know macam mana dia donate tinggi. So, Aiman the Bird 300. It's real stream 300. And banyak lagi lah orang kat sini. Dan Malchikadok duduk nombor aku duduk nombor yang ke-24. Aku duduk ya? Muka Akif. Bukan muka saya. Bukan. Risau sometime. Alright. Mari kita. Risau sometime. Okay. Saya nak buat vote. Korang boleh pilih game apa yang korang nak next. Yep. We gonna give you a Reroll Simulator. Yes. Baik dah kena tidur. Haha, tak sempat tengok. Tak apa. It's okay. Esok nak donate game lagi. So saya tak tahu. Nantilah. Let's go. Okay, mari kita. Okay, yeah, antara next game. Oh no. Yang saya perasan MM2. Itu Super Go. Cari awet. Satu lagi game. Cari awet. Cari awet. Cari awet. Game cari kepal. So, mari saya tanya tiga soalan ni. Korang kena vote yang mana? Semestinya cari awet. So, korang nak ada satu. Aki, kalau kaki palau itu biasa. Sorry kalau saya terpalau ke, saya buat berpalau ke. Eh, buat berpalau tak ada lah. Tapi saya terpalau. Game cari awet. Aku buat pasal ada robot di sini. Aku buat apa ni? This more sus. We gonna give you a wish. Nah. Wui. This more sus, brother. Tadi saya pusing tak ada pun. Wui, yo. Dia duduk lah ni. Bapak sus. Nak duduk. Ya, inilah Mega kan? Holding. Bapak. Ini Mega Sus. Mega Sus. Ultra. Ultra Mega Super Super. Sus. Saya vote Aki Handsome. Eh tak ada. Tak ada. Antara game cari awet, Super Golf dengan MM2. Uish, 53% game cari awet. Terantoi aku semua nak cari awet ni. Ni muka-muka kantoi. Sus. How about if girl? Alright. Yang perempuan nak cari apa? Game cari power. Oh, itu. Akif dah makin sus. Eh, mana ada saya tak sus. Nampak muka saya. Akif sus. Itu fakta, okay? Thank you. No. Itu bukan fakta. Oh, baru cakap. Dah ada bawa pelampung tadi. Saya tak tahu. Okay, ni nak pergi astronaut. Alright, kita cari awet, mari kita. Natural disaster. Benda, disaster. Yay! Boleh jelah tu. Okay. Akif Alois sus. Oh ya. Yeah.
Okay, itu adalah emoji baru ya. Akif Sus tu. So, yeah. Adakah? Siapa yang ada membership, korang boleh... Kalau sentiasa, kalau ada part... Korang nampak saya Sus, korang boleh tekan lah emoji tu. Sebab saya Sus. Sebab saya minum susu sastergen. Oh, bukan. Alright. Mari join saya. Kita main ini game. Let's go. Diam lah. Akif Sus. Akif YouTuber. Flex sticker. Flex sticker bosku. Alright. So kita sudah masuk ke dalam game. Ini adalah game Sus. Natural disaster. Eh, monkey. Hey, ui. What is this character? This character more Sus? What the? Lagi Sus, brother. Dah masuk. What do you mean? Dah masuk. Ui, nak kurus now. What the? So, di tengah-tengah live stream dengan sebelum kenapa nak end stream, error? Kita akan buat giveaway macam biasa. Kenapa kamu tak join game? Ah, dah join lah. No. Aku baru Sus. Baru ini saya Sus. Dia tak kamu Sus. Tak join. Kau tak join. Kau tak join. Tak join. What do you mean? Eh. Puni ke. Tak join. What? Rejoin. Join lagi. Kita orang nampak warna biru je. Okay. Mari saya tengok. Korang semua ni Sus. Kata saya tak join. Okay. Mi SS eh. Eh, ha'alah. Asal aku tengah tengok website. Rejoin, brother. Bapak skin. Alright, mari saya rejoin. Saya tak tahu kenapa this game is Sus. Akif giveaway 50k. Bukan. Apa, kita orang yang sponsor ni pun dah pukai. Okay, cuba tengok. Ada, dah ada. Dah ada. Okay, dah rejoin. Alright. Tanah, Sekaizu menang. Sekaizu menang. Kenapa ni? Tanam. Tiba-tiba. Okay, mari kita pin nama game. Cari awet. Azad Roblox main kita replace pin. Yeah. Let's go. Maai, 9 kit Akif. What? Akif, kau dah kalah dah, Akif. Hah? What do you mean? Kau dah kalah dah. Dia ada orang 9,000 tu. Kalah dah, Akif. What the? Kalah lagi, aduh. That's Sus. Kalah lah, Akif. More. Dah 2 kali. Dah jumpa macam ni. Kalah je lah. What? Petang tadi pun sama. Akif pedas je Maggi pedas gila. Memanglah nama pun Maggi pedas gila. Kalau Maggi pedas gila tak pedas. Apa ni? Akif saya nak join. Eh silakan join. Maggi pedas gila tak pedas. Eh Sufiadus beli membership yang mana? Sufiadus tak silap yang Royal. Link tak ada link. Ini public. Kau boleh just follow my Roblox and kau boleh. Akif main game cari awet. Ya ini game cari awet. Cari awet lu. Sebab saya nampak ni full awet. Eh bukan. Ah, ini monkey. Mana awet? Oh, awet. Eh, jap. Sabar. Ini itu. Kepala, guys. Kepala. Eh, bukan. Jangan. Kan, kelapa. Hai, okay, saya Malufi. Saya lagi tinggi dari Hora. Uish, Samsul is Sus. No, sangatlah Sus. Okay. Oh. Mati dia, no. Patutlah dia king. Okay, saya nak join tapi saya ter-unfriend. What? Oh, ya. Yeah. Kalau account ni memang tak friend dengan orang. Yang join membership Kepah Royal dan Kepah Alpha, korang boleh add account Roblox. Akif not Sus. Syam. Akif gantung. Bukan, Evelyn. Bukan. Aku dalam game tapi lag. Oh. Sad story. Lag. Tadi line, bukan line sebab tadi. Tadi tu sebab apa ke? Ini semua okay, salah mega holding. Salah mega holding weh. Macam aku pun dah kena ping tau. Easy. Saya tak tahu. Volcano? Mana volcano? If awal pergi kat ni. Jom let's awal. Go. Let's siapa go. Yang Kepah Royal, korang connect korang punya YouTube. Baru cakap dah. What? Itu lagi geleng. Hantu. Kejut. Pada pendapatan saya bukan pendapat saya. Okey, Akif kat setelah kat mati. Ini bukan laki ke? Rasa jadi perempuan. YouTuber what up boboy? Boboy lagi Sus. YouTuber. Boboy. YouTuber. Hai, saya Jay-Z. Mati aduh. Hai, saya Jay-Z.
My Aki budak lajak. Bukan Jay-Z. Tengok kita orang mesti menang tau. So many budak bomber. Ini bomber, ini bomber berpelampung. Kerja bomber tapi asal pakai pelampung. Eh, tak berani. Apa ni? Bomber kena lah. Datu aku. Ha? Datu apa? Hari ni apa? Only pro je tak mati. Kan tu. Ya, aku boleh pergi sana tau. Eh, saya tambah ada rambut. Bukan. Bukan saya tambah ada rambut. Risau sometime. Risau sometime. Huh, jap, saya boleh pergi ke volcano tu. Nampak. Dengan apa ni ke? Aduh. Kenapa satu saat left tadi? Tu itu live yang di live OBS crash. Live paling famous yang aku pernah dapat. Kalah aku guna bot, tengok, aku tak tipu. Congrats Alpha. Yes. YouTuber Kasrinal. YouTuber congrats 1k subscriber. YouTuber. YouTuber. Lain mana? Aku slender ki. Slender? Mana slender? Nikah. Ini bukan slender, ini Saitama. Okay, ada Fiza Farisman. What is this? Pyramid guy ataupun boleh dipanggil Illuminati guy. Alright. Ni public ke? Boleh join atau friends only? Ni public. Kau boleh join. Aki seorang hacker. YouTuber bukan. Aki saya dah add balik. Oh, ni account ni saya just add moderator, YouTuber dengan member saja. YouTuber. Random saya dah tak add yang yang join membership saya add dekat second account. Ya. Tengok ke avatar baru. Avatar yang sangat menyeramkan. Mana? Ini. Linda. Apa yang menyeramkan? Oi, awak tak ada storm gerak lu brother. Gerak lu brother. Bapak. No. Easy lah game ni. Menari lu brother. Aku dah mati. Hey, asal ada kereta kat depan ni. Kereta tu jalan sendiri. Bukan. Dek, lu info. Ada satu seat je ke info? Hai, jalan-jalan lu info. Ini? Thunderstorm apa kisah info? Sajak! Aku just duduk. Waduh, you mean? Drum roll, what? Kejut tu. Sajak! Drum roll gaming. Oh, tu ber... Isak. Aku tak boleh gerak. Assalamualaikum, waalaikumsalam pro gamer TVV. Aku berfikir, aku berfikir. Ada kelapa sweet. What do you mean? Second account tu apa? Akif not sus. Korang buat tanda suruh Roblox membership. Nanti akan keluar. Tak apa, kereta ni rosak. Ya, nanti what? What do you mean? Kereta ni rosak. Member. Kau tak boleh lari lelok. Lari nampak. Member shop. Terus pergi ke alam happy. Aku pun just. Eh, ada orang pakai baju undercover kepah. Kepah merch undercover. Baju limited edition. Tak. Baju tu tak limited. Ada. Oh, yang mana? Ini. Itu. Tengok aku duduk. Baju tu lawa juga. Ada popoi lah. 3.5. Okay, awal lah YouTuber. InsyaAllah. YouTuber. Kenapa belum tidur? Sebab. Sebab mati tak nak tidur. Yang nampak. Orang yang pro cari awet je menang. Akif. Depan kau ada standard. Is kantor ya. Is. Menang. Kantor cari awet. Mana dia? Oh ya. Akif, saya yang Fatih tu, yang Raju tu. Oh, Fatih Raju. Ni Raju tapi ni Raju perempuan. Mana Raju? Oh ni Raju. Yo, Raju. Tapi ada Raju perempuan. Awek kamu ke Fatih? Raju. Sus. Yang ni Raju, yang perempuan ni Raju ni. Raja. Bukan Raja. Risau sometimes. Raju. Hop. Kenapa kucing okay, aku nak gigit kaki beri? What do you mean saya beri Azul? Awal naik roket, aduh. What? No, saya nak jumpa Yapin dulu. Yapin, no. No, Bella. Apa? Saya sempat. Hai, saya sempat lah, brother. Brother, Akif Hex, brother. Dia ni aku boleh. Nampak dulu, brother. Bye. Yeay, bye-bye. Jumpa Yapin dulu. Nanti apa-apa saya PM lah. Saya selfie dengan Yapin. Blok-blok. Blok apa punya grafik tak? Nampak. Tsunami Tak nampak juga. Tak apa lah. Tsunami kita orang selamat. Gerak lu brother.
gerak. Apa kan yang duduk sebelah saya? Eh Samsul, kita elok lah kat atas ni Samsul. Akif head lah. Akif guna balloon memang lah. What do you mean saya guna balloon? Saya guna roket. Tak, saya nampak. Ingat saya buta ke? No. Itu fakta, okay? Eh, hey, boy masuk game eh? Fakta yang kamu cheat. Mana? Mami, Akif head lah. What do you mean? Akif beri. What? Okay, tak apa lah. Tak jadi lah. Besar. What do you mean, bro? Masus. Alamak. Ajut tu. Pahal. Ayah pen. Eh, kenapa sui dia? Eh, kenapa dia condong? Kenapa? Akif Hacks lah, bukan. Eh, 81 watching now. Road to 90 watching now. Let's go. Kalau boleh lah. Akif Gaya pin. Eh, kenapa dia macam ni? Kenapa dia macam ni, guys? Guys, tidak. Habis lah, guys. Aku terus keluar. Akhirlah sudah. Kak Bomba jadi jalan slender. Kisah kita. No, belok aku pecah. Dalam percintaan. Yang dah abang Bomba ni. Belok aku pecah. Abang Bomba tu tak wet. Game on. Saya lagi ori. Ekor yang mana satu? Sofia Dus dah buat buat tanda seru. Roblox membership nanti dia akan keluar. Tak keluar. Keluarlah tadi aku nampak ada dia keluar tadi. No, nyawa aku. Saya lag kot. Main Among Serta Us. Private server dia free. Among Serta Us berapa orang? Dalam Among Serta Us. Among Serta Us. Roblox membership tu tak ada selang, dia terus. Betul lah. Ah tu punya sebutan. Ah tu. Username Roblox membership Akim. Eh, simple nombor. Eh, saya aku. Sekaizu Isus. Oh, first time masuk leaderboard. Isus. Walaupun baru 57. Saya akan guna akaun Akim Noxus tu selepas 2 minggu. Ye. Akif, kita nak apa tu jadi baker-baker sebab tu dia tunggu 2 minggu. Yes. Nanti saya dikecam. Apa ni? Baliklah Baker. Ha, tengok dengan moderator pun dah kecam saya. Apa lagi korang? Baliklah Baker. Balik. Aku lagi boleh tadi jalan join buat. Hari ni tak ada orang sponsor kan? Okay, nice. Isha sponsor kan? Berapa giveaway hadiah dapat away sikit. Isha ini first giveaway 3, second 3. Okay. Papa api. Kan dua kali giveaway. Satu tengah-tengah live, satu lagi. Allahu Akbar. I think satu lagi sebab kita guna bot lah. Kalau soalan ya. Ya, guna bot. Yalah, baik guna bot je lah. Kalau nak bot. Kalau nak satu soalan, okeylah. No bacon lol. Ingat bata pertama kau orang pun bacon. Ya, bata pertama saya dulu. Sangat lasus. Raja sini kamu raja. Oh guys, by the way, korang je yang sangat betul. Saya nak tunjuk karakter sebelum saya. Sebelum karakter saya yang ni ya. Saya akan tunjuk. No. Karakter dendam. Karakter sus. Aku tak perasan. Saya pun tak tahu kenapa saya buat karakter ni dulu. Manoi. Jap kena. Kena tunggu. Bukan, karakter tu dah tak safe. Ni karakter ada robak tapi alah, karakter official dulu lah. Sagi saya tunjuk. Dendam dengan, Team Galaxy. Baju Team Galaxy, let's go. Tak adalah. Dia tak pakai baju Team Galaxy. Kalau nak pakai. Oh, sekejap. Aku tukar dendam baju Team Galaxy lah. Sabar. Okay. Bukan. Sekejap. Pakai baju Team Galaxy. Alright, boleh. Ada Neko lah. Neko. Mana Neko? Where Neko? Neko is so. Bobo dah nyawa-nyawa iskan dah. Alright. Mari kita saya tunggu menang lah. Sekejap saya reset. Tengok. Okay, dah menang. Mari saya reset lah. Korang nak tengok lah karakter sus. Ini adalah karakter saya dulu sebelum Mana? Saya naik. This karakter is sus, brother. This karakter is sus. Sangat sus, YouTuber. Hey, YouTuber. YouTuber. No, YouTuber. Aduh. Karakter ni sangat sus, Amal. Tapi tak sanggup. SS lu. Nampak dia kata, why is this character? Dengan topi unicorn. What? Tu saja. Aku yang perempuan pun tak pakai ini tau. This character is sus, brother. Akif gamer, Skotv. Mal in the call.
Okay, game mana kau TV? Ya Allah, karakter apa ni aku tadi belah lagi. Cringe ke bang? Cringe! Aku cringe, brother. Buat meme. Aku suka unicorn lah. Bukan! Yes, sir. Aki, saya bila nak dapat bobak? Eh, oh ya, yeah. Yang tu saya kena tunggu 2 minggu. Nanti saya akan announce dekat dalam Instagram. Siapa yang boleh follow Instagram, korang boleh follow. Nami, brady. Nami, brady. Cantik tapi terlalu YouTuber. Ya, yeah, baju ni terlampau YouTuber, guys. Terlampau YouTuber, terlalu sus. Dan terlampau cringe. Ya, mate. Aki, kantoi. Hai, saya Jay-Z. Gila, jangan. Jangan. Rokok kan dilarang untuk merokok, tapi kenapa jual juga? Sebab tanyalah kerajaan, janganlah tanya kita orang. Saya pun tak tahu. Sebab saya pun terfikir juga benda lah tu. Next MM2 okay please. Boleh aja. MM2 is easy my friend. Nanti sebab mati di nuk. Easy. Easy brother. Easy brother. Yang bawah tak, tu. Saya dah cringe dengan karakter ini. Please. aku cabar kau pakai tu masa live. What? Memang saya tengah live kan sekarang ni. No, sampai habis. No, takkan. Okay, challenge, let's go. Okay, tengok ni. Serious ah nak buat challenge tu. Okay, boleh, tak ada masalah. Sekarang Yeay, laser go. Tapi sekejap, aku dah tertukar karakter real. Laser go. Sementara tak mati lagi, pakai luar. Okay. Aku salah channel ke ni? Bukan! Ini channel Lucky Gamer. Aku sangat sus. Jadi, ini channel sus. Sus channel gamer. Channel Lucky GTV. GTV moment. Jangan risau lah. Kau risau aku gigit. Tak risau. Tak risau. Kanta dulu perempuan jadian. Bukan! Ini lagi. Aku dulu trap. Kau nampak ini perempuan guys. Trap. Wah tingginya kereta aku dulu. Stiker baru. Aki trap. Stiker baru. Aki trap. No, saya tak sus. No, Mal menggunakan stiker saya sus. Tapi Mal lebih sus. Brother. What? Dudu sus. Yes. Malayapin. Sus. Huh? Akif sus. Bukan. Saya tak sus, brother. Akif sup apa? Sup ayam. Alah. Tadi ada orang redeem hai saya Malufi tadi. Tapi dia tertukar jadi hai saya Jay-Z. Alah. Redeem hai saya. Transgender. Bukan. Bagus. Malufi. Malufi Gaming. Utuber. Utuber. Yang dalam rumah tu beria lah. Dalam rumah sama saya dah tahu. Allahu Akbar. Gerak lu brother. Akif was sus. No, saya tak sus. Apa yang saya tahu? Saya YouTuber. Penting saya tak sus. Janganlah YouTuber. Hey, thank you for 82 like. Tolak boboy. Wei, boboy. Nanti tambah stiker YouTuber Akif. YouTuber. YouTuber. Info dengar info. Stiker baru. Stiker baru. Kalau saya buat shout out sikit info ni adalah segalanya. Kalau korang nampak banner baru, itu adalah info. Logo baru, info. Oh, designer. Info ni designer lah. Segala designer. Wait. Gila aku lupa exit. Info. YouTuber. Info moderator paling lama. Dari zaman Akif, dari zaman karakter ni lah. Assalamualaikum, salam Aisyah. What up? Ini pakaian Akif sewaktu 119. Bukan. Kalau zaman tu saya dah meninggal. Ha? Yes. Belum lahir lagi. Ya, belum lahir lagi. Memanglah masih dekat syurga kan. Info adalah segalanya. Sus. Info segalanya. That's sus. Rasanya baju ni pun info buat kot. Kan? I don't know. Tak pasti. Tak, ini info orang lain lah. Tapi selepas baju ni, info yang buat. Semuanya info. Saya mod Akif waktu umur 3 tahun. Bukan, saya tak mau buka. Risau sometime. Apa baju Shopee? Ramai orang beli baju Shopee. Nak beli ke? Beli lah. Beli tu.
Baju Death Note. Akif sememangnya sus. Ah, siapa yang menang giveaway saya akan tulis nama korang dekat dalam Death Note eh. Yes. Kau dah beli ke? Hah? Tak sampai. Tak sampai. Tak sampai. RM15 eh. Kita tengok Death Note. Tambah pula. Hai. Lambai-lambai apa info? Tak ada siapa, tak ada apa buka sana info. Aku lambai ayah pin. Oh, ayah pin eh. Yapin. Nak join giveaway boleh? Boleh, boleh aja. Saya akan unboxing buat... eh, Akif. Buat unboxing. Let's go unboxing. Let's go. Akif, aduh, kenapa aku sus? Aduh. Dekat dekat sini pun kena sus juga. Apa hai salah saya? Cerita anime. Cumangin. Sus Tejen. Hei, karakter apa ni Bella? Lagi sus karakternya. Jangan tolak aku. Kenapa? Semakin banyak eh abang bomba. Abang bomba, akak bomba. Eh, aku yang mula-mula dulu. Itu lah tu. Lepas tu berkembang. Ini bomba. Now ada giveaway. Belum lagi, belum lagi. Sekarang belum bakat giveaway lagi. Aku tengah hari petang tadi. Wih, 96 watching now. Road to 100. Yes. Road to 100. Sebab apa? Sebab kamu YouTuber. Sebab saya YouTuber. YouTuber. Road to 100 watching now. Let's go. Seperti biasa, Mbak kata kita petang tadi. Kalau VC mesti ramai. Kalau 100 watching now, 100 giveaway like special. Yeah. Giveaway special. Untuk subscribers, saya bagi 100 Robux. Kau mati di nook. Oh, 100. Eh, bagus. Jatuh. Wuih. Kusa lah. Ya, tu 100 like. Aku barang ke. Aku yang baru beberapa kali tak mati. Eh, jap. 100 Robux. 50 lah, 50. 100 banyak sangat tu. Meninggal. Eh, 100. 100 betul. Okay, okay, fine, 100. Sebab tak selalu dapat kan 100 lah. Kalau dapat 100 watching now, 100. Eh, 100 like sudah Akif. Okay dah, awal. Eh, hey, aku jaga 100 watching now, bukan 100 like. Eh, tadi dah 100. Lepas tu diturun 92. Tadi dah 100 ke? 200 like pula. Ui, 200 like. Tu lagi sus, brother. Eh, by the way, thank you for 100 like. Dislike. 38 minit live dah 100 like. Korang semua terboi. Road to 200. Ya, yeah, road to 200 dislike. Bukan. Road to jalan. Road to road to jalan. Road to 200. Road jalan. Salah, salah, salah. Road to jalan. Road to memang jalan. Hai, saya malu fui. Redeem paling favorite dia. Road to jalan. That is sense. No, jangan. Yes, saya ada. Many mention. Next thumbnail. Oh no, cringe. Okay, macam mana nak dapat giveaway? Nanti saya akan buka yang macam alah siapa yang layan giveaway live mal, korang tahulah macam mana cara dia kan. Saya sebiji ke? Oh, saya budak lama tapi buat dulu. Eh, saya tak tahu. Mal, live tu apa? Live tu kehidupan. Itu bukan video ni. Video. Live, bukan live. Life. Life. Time of death. Sandstorm. Tilif. Tilif. Mal life. Mal life bukan. Tak, tak, tak. Mal dalam mal life tu mal hidup. Ti positif. Mal hidup. Mal hidup berada. Mal life. Mal. Mal life. Cantuk ya patut nama ni. Easy lah. Betul tu. Itu ada, itu ada event pun. Ha. Orang dah habis record lah. Mal life. Eh, kata ada event. Aduh, Mal. Memang Malayu sungguh. My life is good. Aku isap kau bukan. Okay, duduk lu berada. Eh, apa ni? Raju tak perlu pakai baju ni. Risau sometime, Raju. Risau sometime. Raju. Kau tengok Raju pakai baju apa? Raju pakai baju yang sus berada. Manoi. Mana Raju? Raju. Kau kat mana, Kek? Bilik biru. Dekat tingkat atas. Eh, banyaknya manusia yang sus kat atas ni. Oh hai, saya Malufi. Malay tu Malaysia. Bukan. Malay tu Thailand guys. Gaming bersama YouTuber. Road to jalan akhir 2021. Boleh kan? Jom kita jalan buat lembang guna. Sekejap aku lupa lah ayat dia. Man, aku ingat balik. Tebu benda. My life. Raju. The life, my life. Ah, kita pin yang tu. Sebab inilah sebab kenapa malsus. Jom kita cari tebu untuk buat lembang. Akif 2K21. Akif, saya nak bobox. Eh, kena ni lah. Bukan saya yang pilih.
Bot pilih. Bot yang pilih. Saya dengki dengan bot. Wih, 200 vote dah yang saya buat poll tu. That's sus. Ya. Yeah. So, dekat sini saya boleh nampak yang viewer saya semua minum susu sustagen. Okay, bersama saya hari ni. Eh saya tak, saya tak minum. Saya minum susu je. Kamu buat apa kat lemak? Saya minum susu je. Jom kita cari tebu untuk buat lemang. Akhir 2001. Ya tu, aku boleh. Eh, karakter. Oh, tadi aku mati eh? Oh, karakter aku dah bertukar eh? Oh, aku tak. Oh, ni. Tak, tu tadi tadi sebab karakter aku masih ni, Jaya. Aku buat balik. Awak nak cover, tak payahlah. Apa map ni lagi? Sus lah hari ni. Mencari tu. Game is more sus. Oh! So, ini adalah bilik Samsia. So, di sini ada apa nama ni? Tempat sini. Makeup Samsia. Ha, anda tak faham, jangan buat problem, pelatang. Problem ke, Hizab? Sabar ya. Asal karakter aku. So, sini adalah okay, katil dah. Samsia. Dan katil Samsia diperbuat daripada Lego. Lepas ni lagi, faham? Redeem sus, mal sus. Mapa ah, sus gila baju kau mutu ada Raju. Saya dah kata. Biasa saya tengok Raju. Uch. Tsunami brother. Tsunami. Bapak. Tsunami brother. Gigit Akif, let's go. Eh, hey, bukan. Hi, let's go. Saya nak join sekali. Hai, saya malu. Bawa sekali. Next Ucunya game lah, apa, Akif? Okay, mari kita tengok. Kalau ikutkan sign dan scientific vote ni. Nombor satu, Gin Cari Awet. Nombor dua, MM2. So, MM2 lah jawapan dia. Okay? What the? MM2, okay. Hai. Akif, sus. Dia tak sus, brother. Dia tak pernah minum sus terjen. Jom tanam Akif. Ai! Saya. Weh, yang atas bumbung tu hex gila. Apa dia reroll? Next game. Nama Murder Mystery 2. Ya betul, Azad. Eh, Risa mu tu. Oh, Raju. Ni untuk apa ni? What is this for? Eh, tak tahu. Eh, asal bergegar-gegar ni? Tsunami. Wow. Tsunami. Hey, lepak sini pun tak kena apa-apa. Hex memang lah. Bukan. Betul dia guna skrip. Pusing-pusing yang aku juga je kena. Banyaknya Akif komponen sus. Lego. Tak baca dosa Akif. Tak baca dosa. What? Taman-taman Akif tak perlu di mandi. Orang berbudi kita bukan. Tengok ni. Ah. What is bukan. This? Risau sometimes. Risau 2 time, 3 time, 4 time. Dah pecah. Dah hancur. Dah lift ke? Oh belum. Belum sekejap. Mari saya nak copy link. Saya send dekat membership chat. Oh, isyah. Saya join terus lah. Apa yang nama itu game? Natural Disaster. Natural? Bukan Natural Disaster. Murder Mystery to Sus. Hey, thank you for subscribe, Rinfuza YT. Yakuza. Bukan Yakuza. Aku risau sebab Akif handsome. Bukan. Apa yang risau apa ni? Apa beza Mal dengan Akif? Akif lebih sus. No, Mal lebih sus. Saya tak sus. Nama game murder. Kebenaran. No, saya tak sus, brother. Okay, mari kita. Give link. Oh, yeah, give link. Alright. Wih. Mana masuk? Link ada dekat membership chat. Mana wey? Hai, takkan tak dapat? Saya tak nampak sebab saya buta. Hei, Akif dah tinggi lah. Jangan, jangan buat cakap kan tui. Dua-dua bapan. Mengsus. What? Mega holding man, let's mega go. Mega holding. Okay, mega holding. Semua yes. Dah. Papa bangga dengan kamu, Samjok. Yeah. Alright, mari saya bagi link. Eh, bangga kerana saya risau. Saya sudah tengok muka Akif. Jangan what? Tengok muka saya. Muka saya risau sometimes. Akif mana-mana okay, je okay. Boleh jumpa tu. Okay, so dekat sini korang boleh nampak yang karakter saya tersangatlah sus. Akif mana link tu? Saya dah pin link kat atas. Bintang. Yeah. Apa ni? Akif 2019 kembali. Mal dengan Akif sus. Akif tu kena buang. Jack, begitu Chelsea, Ethan, thank you for subscribe. Info kan dia. Dia meow, kan saya hijau-hijau. Kenapa juga. Anda mengikuti saya, brother? Jangan Akif ikut saya, sus. Brother. Mama. Jangan ikut saya, brother. Anda lebih sus.
Aku sus tu. Sus terjen betul. Boy, sus. Boy. Tembak lagi. Wow. Tembak lagi, padu. Tembak lagi. Wow. Tangan sus. Tunggu dia keluar, tunggu dia keluar, tunggu dia keluar. Tunggu dia keluar, tunggu dia keluar. Eh, dia tak keluar pula. Wow, tak kena. Wow, wow. Wait, wow, Vivian kena bunuh. No. Tembak lah, elok ni. Wow, shoot. Eh, hey, Pak Lu berada. Oi, dah, dah, dah. Aku cringe sama karakter ni. Tak nak. This character is sus berada. Raju. Okay, saya. Ingatkan dia apa, boy. Ui, Roma. Hei, Mutu. Pandai hey, Mutu buat kerja. Tengok-tengok saya kena rigu. Raju, Mutu. Mutu. What is this Mutu? Uish, ha? Boboi, boboi. Asset friend aku, bapak. Hey, kita ada Malsus kat sini. Okay, tadi cakap nak bincang tadi pun. Sus betul yang kau ni. Tadi ni apa bagi? Tiba-tiba makan-makan tiba-tiba tengok. Eh, dah pukul 10. Speed run ya. Malsus. Tengok, Mutu, Mutu pun cakap Malsus. Eh, brother, lepas. Mutu pun kata ni. Tengok, kita add friend Mal lah. In a chan. Sus lah Mal. Kita add friend Mal, Mal. Jesus, brother. Mal senyap mana ni, dia sus. Gerak lu, brother. Papa tu je. Jangan datang. No, jangan kejar saya, brother. Saya tak bersalah. Scan lah, apa barang. Oh, scan lah. Jom, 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 jom. Fine, jom, jom, jom. Kita scan. Hai, saya Malufi. Hai, scan, scan. Let's go. Scan. Saya dulu, saya dulu. Let's go, tak ada. Siapa tu? Siapa tu? Siapa tu? Alah, tak ada siapa buka pintu lah pula. Tadi. Sekejap. Mutu ke Mal? Mutu? Mutu lah. Eh, tolak. Mutu. Cerita dia macam ni Mutu. Macam ni Mutu. Tunggu mula. Okay, dah habis. Gerak lu, brother. Jangan tikam orang. Ah, brother. Gerak lu. Ben, ben, ben. Masuk ben. Masuk ben, masuk ben. Kita sus, apa? Kita sus. Buka. Oi, boboi, boboi. Oi. Oi, tak kena. Hari. Boboi noob. Mana mayatnya? Oi, boboi rupanya. Boboi. Boboi. Boboi rupanya. Lari. Boboi, macam ni cerita dia. Saya tahu. Boboi. Saya tak bersalah. Saya tahu saya baik. Mal. Ah, boboi, mana kau? Hoi, tengok kita tengok. Macam boboi. Kita tengok. Hero, hero. Hero ini. Hei, mal. Oh. Saya gerak dulu guys. Papa Roger. Ah, bobot. Oh, dia lari. Weh, lari weh, lari. Tak ada sas. Okay, okay. Eh, Masus. Oh, bukan. Lupa. Mana bobot? Bobot? Bobot dekat atas. Tak ada tembak sebab dia cermin. Beria lah cermin. Siapa nak pistol ni? Tembak lah, Mal. Mal. Kau buat apa, Mal? Tembak. Bapak. Oh, aku selamat. What? What do you mean anda selamat? Kak. Hai. Wait, bapak. Gerak lu, brother. Apa ni, bapak? Oh, tak kena. Ben, ben, ben. Sus. Sekejap, game ni kita kena book on. On. Hey! Hero kita pada hari ini. Mana, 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 mana? Hey! Sus berada. Hero. Mal gaming YouTuber just save the world. Aku bawa perasan. Boboi rambut PKP. Rambut PKP. Rambut Goku. Eh, terkejut aku. Biar sabar. Saya nak bagi soalan. Kenapa Aki sus? What? Saya tak sus. Saya tak pernah sus. Mal sus. Semua sus. No, no, no. What? Biar lebih sus. Sus terjun. Saya tidak mengesus, okay? Susu terjun. All sus. Semua sus. So, anda meminum. No, anda lebih sus, berada. Kamu tak pernah tak sus. Anda sangat sus. Kena re-roll, lu berada. Hijau lagi apa masalah Vivian? Vivian sus. Dia cakap macam tu, dia sangat sus. So, saya gerak lu. Hai, awak. Jangan lari. Mutu, selamatkan saya. Nanti. No.
Lari bang. Jangan kejar saya. Saya tak bersalah. Akif tak nak live 24 jam macam Neko ke? Tak nak. Nanti video YouTube akan delete. 12 jam DPR. Boleh? 12 jam saya boleh terima. 24 jam no. 4 jam tak. Asal di delete. Kalau lebih 12 jam YouTube akan delete. Oh, I see. What? Tapi view dia tak delete lah. Just video je. Akif mana kamu? Plus what? Yes. Akif sus. Aman. Akif sus. What? Saya tak sus. Mana pembunuhannya? Akif sus tu apa? Sus tu adalah susu sausage. Yang kita minum masa kecil-kecil dulu. Eh, sekejap. S, N. Kalau terbalikkan S, U. Kenapa dia tak nak tambah S? Info. Nanti dia akan jadi sus. Terus menang. Wow. Abang bomba. Abang bomba sus. Gen A untuk Pak K akan datang. Soalannya, kenapa Akif handsome dan sus? Buka, risau sometime. Arah cuti, eh. Sus. Eh, tak sus. Mana? By the way, insyaAllah 5K saya buat Q&A kot. Saya buat terus. Sebab sus. Sebab lama tak merasai jawab-jawab soalan. Biok lala sus. Biok lala sus. Eh? Biok lala. Biok lala. Buat nama kamu lala. Lala lala. Biok lala. Biok lala. Wei, bang naga. Bomba! Sini kau bomba. Kau. Cantik macam saya bagi tu. Siapa wei? Akif sus. Okey, Akif sus. No, saya tak sus, brother. Aduh, kata hidung pula. Akif sus datang. Lari. Lari. Mana wei? Mana? Lari. Hey, bro. Kau nampak dia. Saya tahu apa yang saya tahu. Saya tahu. Adakah anda ni? Emu tu. Saya tahu saya akan suskan korang semua. Baju kita sama mutu. Mutu, baju kita sama mutu. Tak sama. Lain sikit. Kantor lah. Pistol. Mutu. Go. Saya percayakan kamu mutu. Vivian go, mutu. Pistol kat sana. Oh, jeez. Kamu mutu. Oh. Ambil pistol. What? Wow, dia datang. Tak kena. Brother. Aduh. Oh, kena! This more sus, brother! Semua di tangan mutu. Mutu dapat! Wow! Yeah! Mutu adalah Akif Western. Versus mutu. Siapa lagi yang... Semua dia pun nak throwing. Okay, mari kita tengok. Mari kita cari mana mutu! Oh, mutu! What? Siapa yang pakai baju Mal Gaming Isus? Aku bagi Raju tadi. Alamak. Oh no, game bug. Kalau aduh. Jadi murder macam ni game bug. Aduh. Alam. Jangan full lah. Aku nak ni. Sekali full. Dorong mari. Cepat. Gas. Full. Full. What? No! Siapa yang masuk? What happened? Berani. Saya left Akif sus. Saya bagi Akif masuk. This more sus, brother. Sus astagen. Saya yang buat meme tu. Vivian left. What? Yelah, saya bagi kamu masuk. Tapi full. Saya ada server dulu, Akif. Alright, mari kita Aki susu sekejap. Alright, mari kita tengok apakah pilihan game yang ketiga. Super Go. Super Go punya 14%. Alright, mari kita main game Super Go. Malik mutu. No. Okay, jangan nak baiki earphone sebelah kanan ni. Apa jadi dengan earphone sebelah kanan? That is really sus. Saya sokong Malik mutu. Sokong. Tidak. Game apa? Adakah itu gay? Ya, sepertinya saya tahu.
Alright, aku akan hantar dekat. Saya suka adik manis. Aku akan hantar dekat membership. Syamsuddin, kamu main game apa Samsung? Super Go. Brother. Mutu, Mutu Pro. What do you mean Mutu Pro? Okay. Malsus. Saya dekat sana. Okay, so game Super Go boleh masuk 20 orang. Wow, sound dia jangan. Eh, sound dia tak kopi naik. I don't know. Semua sus. Alright, saya sudah masuk. Okay, so pada pendapat saya, right, saya tak ada pendapat sekian. Alright, itu adalah linknya. Korang boleh masuk. Wait. Mal is malsus shoes. What? How to buy effect? Link mana? Link. Sometime. Mutu kekasih hati. Bukan. Okay. Macam mana kita nak point fee? Setting Malupi. Setting Malupi 18.9. Hai, saya Malupi. Hai, saya Malupi. Sekejap, macam mana nak setting dia? Tekan gambar hammer. Tu, unggul tu. Hammer. Salah tadi. Tekan alternate F4, lepas tu ya. Kita ambil. Kita ambil Atlantis. Okay. Eh, Atlantis easy sangat. Pula Mansyah, Mansyah. Eh, main game easy sangat ah. Candy, Candyland. Kau semua Candyland. Easy. Tanya apa yang tak easy. Oh. By the way yang bendera merah tu berapa kali round? Oh. Ingat kau ambil kalau nak lama 18 kalau nak sekejap. Okey, kita ambil island dulu, island. Bendera. Right, save. Start game eh. I mean easy ya. Right. Start game. Let's go. Islands easy sangat. Eh, ada batu pangkah ada kat nama ni. Eh, oi Aminas masuk game. Oi Aminas, senyap-senyap ah. Aminas. Wadah Aminas. YouTuber. Aminas YouTuber. Ha? Okey, memang. Tengok. Apa pro yang saya? Wadah Aminas, welcome to the stream. Hai, saya Jay-Z. Ah, nama. Wow, this most. Saya masuk dulu. Amar Haikal. Eh, tapi saya ti par, you know, par. Ya ga. What? Wait. Parto benda. Boge. Boge. Ah, Akif Boge. Lain macam brother. I don't know. Akif Uti berbukan. YouTuber. Akif what? Masbot Bobo. Aminas tu Aminu bukan. Aminas say my name. Aku bagi 20,000 point. Uish. Tak relate brother. Bobo Uti Bobo. Wait, what? Apa ni, Boboy? Ada kamu. Ui. Yang macam. Jauh dia pergi. Oh, yeah. Redeem Aminas. Ui, Redeem Aminas. Ui. Okay, gang. Bersama nampak, saya nombor. Saya mangkat kepada Is. Is, yeah. Kamu buat apa kat live ni? Is. Is buat apa dalam live ni? Is, kantor Is. Eh, hey, saya tak buat. Nombor apa? Nombor satu, Wan. Huh? Wow, nombor satu eh. Saya nombor tiga. Eh, Mal. Power ni. Eh, saya kita jambu. Kita kena kalahkan Mal. Huh! Saya tahu, saya. Hai? What? Ini skrip ni. No! Sekejap, Aminas masuk ni. Habis lah skrip lah. Eagle. Tiger. Bukan. Risau sometimes. Wait, I become snake. Ah, make kau. Lion. We bukan. Fighting. Eh, Bian, patah balik pula Bian. Eh, buat apa? Eh, ni pun patah balik juga. Buaya. Ni tak bergerak. Saya dapat buaya. Buaya. Mirror Pro. Tapi Amarekal. What? Amarekal. Nak dengar suara Mal. Ah, cakap sikit, Mal. YouTuber. Ah, YouTuber lah dengar. YouTuber. Janganlah sus suara. Sus. Sus terjen. Enak ni minum saja. Oh, patutlah orang tak dengar suara Mal. Saya mute Mal. Oh, tak. Ah, mute saya. Tak ada. Oh, sakitnya hatiku. JK. Tengok, nombor satu lagi. Dah balik lah. Mana? Jauh ni. Pokemon lah. Aduh, jatuh. Masuk dah pula. Aduh, skrip lah game ni.
No, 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 no. Okay. Nampak? Tiga. Jangan batalik. No. Depan. Eh, what up, boy? Kita duduk sebelah-sebelah. macam mana? Problem. Geram tak kompunya ni kita. Triple bogey. Triple bogey. Wih. Jauh sangat. Jumpa Yapin dulu. Ya, ada silinder lah. Mana dah masuk ke? Oh, ni nenas. Wow, nenas. Patah balik pula nenas. Habislah nenas. Habislah nenas. Nenas pakai terap. Terapu. Bukan terapu. Pelampung. La ilaha illallah. Terapu. Skrip tak jadi ni, Aminas. Skrip tak jadi, brother. Hey, thank you for 3.5k subscribers. Ah, biarlah kena bayar gaji. Gaji. Oh yeah, thank you for 3.5 subscribers. Saya sub tambah. Batal balik. What do you mean sub? Kita aku budak girl yang selalu sus. 349. Aku nombor 1. Cantik nama. Bukan. Oi, buat mal nombor satu lagi mal ni skrip ni. Skrip menjadi. Bukan Rickroll boy. Saya tahu. Oh no. What is that? Ia ni bukan. Eh, otak ayah kau. Lain. Dia macam. Let's go. Okay, ni saya tahu saya boleh lepas si benda tu. Oh, bro, senang, tapi kau tak nak jalan light. What? Par. What do you mean par? No. Akif. What do you mean duduk di sini? Apa ni, Akif? Let's go. Aduh. Rangsangan. Set tak dapat join. Your next game maybe dapat join. Boboy sus as a friend. This more sus. Unframe balik. Ya, yeah, ada kelapa. Bo- Boboy boleh ni unfriend member. Ada kepala guy. Haa, dia ada kepala guy dia. Macam mana nak? Kepala sweet. Oh, kelapa sweet. Kelapa tak manis, bosku. Kelapa manis. Kepala tu tak manis. Kelapa guy. Kelapa guy. Nombor satu. Nombor 4? What do you mean? Nombor 2. Mal ni sangat sus. Macam mana duduk nombor tu? Kau tak tahu ke? Mal script ink. Wee! What? What? Oh, sikit lagi nak masuk terus. Akif hack. Eagle. Sikit lagi nak masuk terus. Loh, patah balik. Wow, saya tamak. Wow, relax, saya tamak. Wow, saya tamak. Wah, kena lagi. Kena lagi. Habis asyik sama. Memang kena pukul. Boboy pergi mana tu Boboy? Jauh pergi. Dia nak pergi tepi pantai. Ni pun nak berenang pula. Neko. Pusing pula. Vivian asyik bola dia kala tu. Test morsus. Kenapa pergi pantai? Kepala yang sangat besar. Bruh. Kelapa Akif 2001. Bukan. Tak apa. Mal pun panggil dia kelapa. Kepala. What? Sejak bila? Saya panggil dia sus. Kelapa tak manis. Kelapa yang kurang manis. Hai, saya Jay-Z. Utuber. Boboy, apa ni Boboy? Aduh, boy. Apa ni Boboy? Aduh. Boboy terlupa bawa skrip. Aduh, boy. Beza sikit je, Mal. Tak apa, tak apa. Yeah. Ni of course ni. Oh, lepas bosku. Oh shit. Hole in one. What the? Asal. No. Oh, Aminas, adakah skrip dia jadi? Adakah skrip dia? No, Aminas tak jadi. Easy. Dapat birdie boy. No. Wei, info apa bola hitam? Ni bola merah. XP jadi 100. Sus. No. Hey. Push lah macam brother. Let's go Boboy, you can do it. Sikit lagi. Cash Rina Sus. Boboy kan bro. Hey, thank you for subscribe. Kikri Salam.
Lepas ni kita main. Neko. Dia pakai ninja. Mana saya punya? Mandi lu. Mandi lu. Lepak lu brother. Masuk. One hold. Kau masih lagi. No. Mal sus. Hey, nombor 2. Easy ya dia. Mengejar. Easy ya dia. Ah, kau. Ni kena buat apa ni? Gerak lu terus. No. Makan ini. Sangat sus bener itu. Up up up. Eh, patah balik. Eko no. Allah. Lin macam par. Apa tu par? Parsta. Patah balik lagi dah. Parta balik. Okey, tu jawapan dia. Ni utak dia. Jam dilim. OMG. Eh, game ni scam. Mal susu aki susu. What? Lain macam ready. Susu. Ya, yeah, susu. Susu jenama apa weh? Sustagen. Itu memang. Bukan. Mama Akhil, nama Roblox apa? Nanti aku tahu. Mama Roblox. Mama Roblox lah dah. Mama Akhil. Ha? Bila-bila nama saya ada Muhammad? Azhar. Sus. Mama Akhil. Mama Akhil tu tak bagi. Yang aku sebut Muhammad Roblox tu benda. Haji Sus. Haji YouTuber. YouTuber. Sajak hey. Salah sunat. Eh bukan. Eh. Hey. Habis. Vivian apa ni Vivian? Aku rasa aku kalah eh. Bawang sekali aku rasa. Mal YouTuber. Apa biar nombor 5. Ui. Mal. Aduh. Malah. Scripting menjadi lah. Scripting jadi brother. Aminas bagi. Aminas bagi. Amogus. Eh teruk Amogus. Saya tahu. Saya tak tahu. Ha tak masuk. Bogey. Astaga pusing lah cepat. Kau mau buat fashion show kan di situ? Game full lah. Okay. Sekarang pukul berapa? Pukul 11.52. Pukul 12 kita start giveaway. Apa yang giveaway? Ya, less kejap ya. Game on. Game on. Ui, game on. Okay, we are full 11. Sekejap, ada orang call. Keluar balik lah Lukas. Gelek-gelek. Okay, sekarang kita di stream Akif Iskandar. Ya, okay. Kita hack. Oh, selamat datang ke live stream Malufi. Ha? Oh, hari ini kita akan buat giveaway. Risau sometime. Okay, gang. Bersama nampak, saya. Nampak, saya turun nombor 4. Okay, back. Pro-nya saya. Dia masih nombor 1 berada. Is. Pop. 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 Wow! What do you mean, berada? Waduh, ala sikit ye. Aduh. All-in-one ni, brother. There's more. Semoga dapat all-in-one. All-in-one, brother. No. Kemenangan milik Malupi. No, no, no. Saya tak. Dapat medal Olympic. Salah. Kemenangan milik Malupi. Cakap macam aku. Akuf? Apa tu Akuf? Akuf. Akuf Gaming. Oh, tu ber. What do you mean? Aminah cakap jangan claim cringe. Ha, kita claim. Jangan claim cringe. Claim apa? Oh tu? No cringe. Redeem. Oh. Redeem Aminah. Kalau tak boleh redeem Aminah, kita redeem Malufi. What? Jangan. Oh, Malufi. Okay, your phone sebelah kanan tak boleh dengar. Oh, so dia dengar belah kiri lah. What? Belah bawah tak ada? Tak ada. Dia pun tak ada belah bawah. Belah atas pun tak ada. Speaker je dia. Speaker semua tempat ada. Betul. Kat belakang je tak ada. Oh, wah, scam. Stik Allah. Nombor satu lagi, brother. No. Dah habis lah. Hey, yeah. Kemenangan. Kenapa sangkut kat sini? Kenapa sangkut? Report Akif lah dia. Kenapa sangkut kat sini? Dia hack. Akif hack. Kenapa saya sangkut kat sini? Okay. Ayuh, terkejut aku.
Siapa punya suara tu? Hei, menanglah brother. Info punya bola sus. Mambiak bukan nak cakap apa lah, tapi biar biar nombor apa biar. Aduh, nombor 4. Aduh. Hei. Hiking, hiking. Alright, mari kita tengok next Mindshaft, I think. Ya, yeah, Mindshaft. Berapa sekolah? Candyland, Candyland bersekolah. Hah? Candyland? 18. Okay. Alright, mari kita main ya Candyland. Betul-betul usaha. Hah? Dah, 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 dah. Tekan je, tekan je. Alright, mari kita... Candyland pantul-pantul sikit. Okay, okay. Haa, okay. Susah, susah. What? Yeah. Tak ada pun scam lah kau. Hai, saya Maluffy. Hai, saya Maluffy. Eh, Burberry. Aduh, tak naik. Oh, saya... Malsus. Malsus. Candy Crush. Bukan. Bukan Candy Crush. Lagi sus, brother. Risau sampai. Risau sampai. Boy, you can do it, boy. Oh boy. Meridim Aminas eh. Tinggal seorang je. Okay, cara nak dapat Alcatraz? Ah, nak dapat Alcatraz? Kekal kata tu brand ni. Tu tu, brand tu brand. Umbu. Oh, ya, bud. What? Macam berhenti. Game on. Game on. Saya maaf adik saya. Hah? Adik. Ya, adik aku. Adik dia sus. Adam apa ni Adam? Adam Farish. Tengok aku nombor satu. What do you mean saya nombor lima? What? That's Mal. Nombor 10 Mal. Mal apa yang nombor 10 Mal? Bro, cringe. No, patah balik. Okey, kan bersama saya hari ni. Saya makan sikit lagi. Is, kamu buat apa kat live ni? Is, buat apa dah? Eh, berdi. Ayu Fili dia minus. Sus berdi. Sus. No! Akif semakin nu. Ya Allah. Ah, nombor satu dah. Allah. Satu lagi. Kenapa saya diri roll? Sebab tu saya tak boleh lepas. Rasa rohnya bukan tu. Wah, sama. What? I hate this game. Yes, sir. This... What? What the... Eh, Mal, Mal. Mula-mula Mal berapa tu? Masuk. Palima. Palima, palima. Okay, aku. Ini 45, 45 game. 45, 45. 45. Kenapa aku tahu? 50 pun boleh. Ya, elah. Elah. Aku salah M. Kenyikit. Bola purple sus. What? Banyak ke. Kedua kali dia warna. Boleh broken member. Broken lalu terkentut. Hai, saya Jay-Z. Apa ni? Apa ni? Apa emal lah? Saya suka nombor 8. Ah, ilah elong. Lain macam berada bunyi ni. La ilaha illallah. Hey, yo, berdi. Tak ada. Ah. Par. Ke planting, planting. Ah. Saya memang tak ada sebab saya tak beli lagi kat Shopee. Dan ya. What? No, Discord lag. Memang. 100 skip, 100. La ilaha illallah. Akif, Akif, Akif. Ya Azhar, kenapa? Akif main Obi Maluffy boleh? Oh, Obi Maluffy eh? Haa, boleh, boleh. Obi Maluffy? Adalah Maluffy. Itu speedrun. Easy sangat lah Obi Maluffy. Sian, ya okay, Sian. Hey, what does Monuri? But yang... point. Ah. Astaga, oh, princess. Itu private. Oh, princess pula. Ah, betul. Tahu. I know, man. Lisa Farada. Alright. Apa ni? Aku nombor 10. Ini tidak adil. Kenapa saya nombor
Tidak adil, tidak adil. Ni pantul-pantul. Memang pantulan sus. Aduh, patah balik. Pantulan cahaya umat akan terbang. Aku akan dapat berdi. No! Itu semua imajinasi kamu. Cepat. Okey tu. Esok anak Aminah sekolah. Eh, macam Aminah. Gerak dulu, geng. Esok anak Aminah nak sekolah. Hai, bukan Aminah. Risau sometime. This is more sus daripada Mal. I think anak teka positif. Okay. Okay, kau main apa lagi selain Roblox? Candy Crush. Adopt Me. Eh, tu Roblox. Dia main game sus semuanya. Okay, nanti buat video collab dengan Bjork and Mal. Lagi lau. Dah ada dah guys, dah ada. Kau boleh tengok. Mal ada post dulu video tu. Kau boleh pergi tengok. Yeah. Game kedua. Yeah. Game sus lo. Memang dua game je kita record itu. Haa. Apa yang game keduanya? Dah tu kan game hide and seek tu. Yelah. Akib dah ada anak. Bukan saya. Ui, kalau masuk. Ya, kita tiba hide and seek. Mana hantar Evelyn. Oh, itu tu. Kita post yang tu. Par. Mal kata dia nak lain daripada yang lain. Kalau yang depan lain main game yang sus. Pergi tempat sebelah. Candy Crush level berapa? Oh, sekejap. Level 50. Oh, hari ni dah berpikir Adam. Oh, masuk. Yes, dah pukul 12. So, happy birthday to Adam, aka Am28. So, happy birthday to Am. So, hari ni birthday dia. I mean, Adam. Korang boleh wish walaupun dia ada dalam live. Tadi dia ada. But esok dia pergi ke aku. Hey, thank you for subscribing, Vera Zafira. What does that? Does that hari ni? Tak tahu. Jadi aku check KS. Macam fake ni. Benda apa? Hi, saya Jay. Hari ni hari apa? Hai, saya Jay. Hari. Oh, hari ni tas. Rabu berada. Mimi Chapter 4 dah keluar ke Kif? Rasa belum lagi. Kan? Belum keluar lagi kan? Belum. Game ni scam. Saya tak tahu kenapa saya semakin benci game ni. Apa Kif? Dislike je terus. Okay. Tapi game ni benci kamu tak? Ilah. Okay. Weh, scam. Berdiri, brother. Apa main dapat umur 2 terus tu? Report. Alright, sebab dah pukul 12, ini adalah pertengahan. So mari kita buat giveaway. So ni giveaway sponsor and 10 robak, 3 pemenang. Siapakah adik aku yang ketiga? Bukan. Alright, so saya on. Apakah nama kucing aku? Bak kata Mal regular ni macam orang yang selalu menang. Jangan maybe hidup. Maybe lah. So kita try tu. Kita tutup regular. So korang kena chatting untuk nak active and then nak masuk dalam list ini. Korang mana nampak list tu? Okay. So korang kena komen dulu. Bunyi apa tu? Bunyi dia sus. Bunyi dia kaya dah sus. Tom. Jelly tu lag. Amah Haikal tengok ni. Aku beli okey tak? Dia apa? Tak nampak. Masuk terus. Tak nampak. What do you mean? Alright, mari kita roll. Rasa semua dah chatting. Toi. Buat apa? Alright, mari kita. 3. 2. 1. Roll. Wuih, mentang-mentang birthday dia. Oh, menang terus. Birthday boy. Birthday boy hadir. Yo, birthday boy. Tapi rasa dia dah keluar kot. Macam mana dia boleh menang? Chat tadi. Maybe dia ada chat juga. I think. Alright, disebabkan birthday boy. Kita bagi dia 50 robux. Sekejap. Aku terkedu semua dalam VC.
Ini bukan duit, ini bukan robot sponsor. Ni saya yang bagi kat dia. 50 robot. Wali. Saya nak set. Congratulations Adam. Dan happy birthday Adam. So mari kita bagi 50 robot. Apa nama Adam? Adam Fugan V Milan. Eh, kelapan. Kan ada movie 7. Ada movie 7. Lebih-lebih. Oleh ada. Oi, okey ada. Mana? Oi, nampak ni mai. Okay, kita bagi dia 50 ribu. Berdi tu. Distribute. Pop. Hey, okey, kita sudah bagi 50 Robux dekat Adam. So, itu bukan yang di sponsor eh, itu saya yang bagi sebagai hadiah birthday. Saya tak ada hadiah untuk dia, so saya bagi dia 50 Robux. Elek-elek. Hadiah dia adalah so, Death Note. Sekejap. Alright, lagi dua. Let's roll. Okay, roll intro. Chatting dulu, mari kita roll. And pop. HF Malaysia. Congratulations. Bagi nama Roblox anda. Orang sama. Nama Roblox dia Mabiat. What? Amaikal. Wow, wow, wow. Terbang jauh. HF Malaysia. Oh, nama dia sama ya. Mari kita copy. Mari kita copy cat. AFK. So, aduh, HF Malaysia baru lagi ya. Death Note. Okay, kita letak nama dia dekat dalam Death Note. Eh, nombor tiga dulu. Nombor satu, brother. Tak apa, Mas. Sekejap dulu. Ini cuba, Dad. Alamak, tak sampai. Ini buat aku turun ni. Ui, buat aku jauh. Pun. Tak lama tu pun. Sekejap tu, mandat atas. Ya. Yeah. No. This is Ender's Fuse. Alright. Saya dah tulis nama dia. Okay. Nanti saya bagi. So, last. Let's go. Last but not least. Pop. Adriana Kalisha. Sila bagi nama Roblox anda. Congratulations. Kau menang tapi tak masuk grup Roblox. Tidak apa. Tadi mana yang aku rasa aku terbang balik sekejap ni. Ah, ilah roh jelly ni mana cakap. Jelly. Abang nak jeli. Satu minit kalau tak tu tak bercakap saya ni. Oh, okey, dia bagi dia. Cute shadow unicorn. Alright. Mari kita tengok adakah dia ada. And dia pun masih baru lagi. Okey, saya letak dalam buku. 55. Kenapa korang baru lagi? Tak apa, saya faham. Subscriber baru. Okay. Ultra Boge. Shadow Unicorn. Sekejap, nombor satu. 5 Robux. What do you mean nombor 7? Hey, mom, man. Lucky number 7. Alright. Itu cuma benar. Itu saja. Kita akan jumpa di giveaway sebelum end stream lagi. Bukan. Belum lagi. Saya ada giveaway lagi ya. Sebelum end stream. Dah, dia turun balik. Eagle, brother. Let's go. My head. 98. Siapa dekat first, 98. Oh, okay. My new sus. Ui, aku terbang ke dunia ayah pin. Wah. Ini aku boleh jangka 60. Thank you, man. Yeah. Okay. Camp. Apa ni? Game ni perlukan mental yang kuat. Tapi mental aku dah koyak. Buatlah mental baru. Mental baru. Jahit mental. Kat Shopee ada tak? Mental moment. Ada RM2. Mail jual. Itu mental lain. Itu mental tak kentang. Tak apalah aku. Oh, kena recall. Kentang. Game ni noob. Sumpah aku kata.
Macam mana mal nombor satu? Ini lah. Kau tak cari ke? Okay lah, saya tak try lah. Saya tak try. Hai, saya malu Luffy. Saya tak try. Gini skam. La ilaha illallah. Diturun balik guys. Ya Allah. Balik guys. Saya masuk dulu kepada guys. Dah game ni. Mega holding. Saya yang hantar meme tu sampai kena pin. Bapak nak kamu pegang syarikat Samsul. Sekejap aku ambil balik ayat tu. Manoi. Jahit mental Mahbiot 2001. Eh, saya tak buka background song eh? Lah, kenapa kau tak bagi tahu? Mute lah. Saya mute. Tak apa, saya tak tahulah. Tak tanya dalam live, kenapa tak bagi tahu? Mesti sunyi, tak ada lagu. Oh, saya tak tahulah. Outro akhir, Game On dada semua. Hah? Game On dada semua? Apa dia cakap tu, Raju? Gak bisa bahasa Raju. Aman, tak lama naik atas tu. Sekejap lagi, sekejap lagi. Tak lama lah, masa kebuka. Ini lah. Hey, Game On in the chat. Game On. Ready Game On tu. Redeem. Redeem guys, redeem. Redeem Game On. Mal X Mutu is... Bukan. Jangan. What do you mean? Macam ready. Halo, Mak. Memang. Memang. Let's go. Odd. Tu last wall kat atas tu. Sekejap dulu. Dalam apa saat. Game On. Bagaimana? Mana akak Akipah? Akipah. Risau santan. Risau santan. Dia nak putus cinta. Aku tak tahu cerita tu. Sihan kan? Woo. Hui. Okay. Hai Mas Hai. Eh bukan isteri. Risau santai. Apa yang tak pemimpin ni? This scam. Ya, aku nak jahit balik mental aku. Mana Abang Malufi? Kau kena redeem dulu baru dia keluar. redeem Malufi dia akan keluar. Di sini. Buatlah drama Kul 7 versi Roblox. Drama Kul 7. Kita orang tak shooting lagi. Betul. Tadi ingatkan live problem. Live problem tadi ingatkan nak shoot terus. Oh, tapi live okey lah. Esok je lah. Mana akak Vivian? Akak Vivian. Akak Bomba. Akak. Kenapa last lagi? Kenapa? Ah, saya fokus giveaway tadi. Tak ada. Esok hari apa? Aku lupa lah. Rabu. Rabu. Patutlah yes. Cikgu aku bagi homework BM tadi. So hari-hari. Malufi top 1 bye. Mal hex. Boleh lah. Mal tak tahu ke? Sila gunakan masa yang ada untuk melakukan pembacaan tambahan. Mal buat TikTok goyang. Bukan. Game on. Sebab tu saya nombor tadi. Sebab game on. Tengok saya. Gemans. Mal buat TikTok goyang. Vivian, buat. Nanti aku bos. Video gelek-gelek lah. Oh, nanti aku boleh. Ah, gelek-gelek. Okey, boleh tak tolong cari kepala dah. Aku hilang pula entah ke mana. Nanti aku hantar kat DM. Okey. Let's go. Ya, aduh, sebab Game On saya. Ha, semua sus. What do you mean? Ha, Iman game dah on. Mula cakap sus, so maksudnya Iman pun dah tersenarai. Oh, habis dah. Geng sus. Iman sus. So lepas ni thumbnail saya bukan gambar Mal dah, gambar Game On yang sus. So ni game PvP tadi. Dia dah tukar nama jadi geng. Oh, wow. Geng sus. Ini the real Candy Crush.
This jelly lagi sus. Naik buka gigi, buka ribu par. Kena nenek. Par. Saya support Mal X Mutu. Mal collab dengan what Mutu. Let's go. No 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 no. Saya dengar di manis. Ada manis. Bayu Mal, Mal Bayu. Mal Bayu buskur. Bayu sus. Sus. Eh hey, Isha, lama lama duduk dekat jelly tu. Jangan okay. Nanti makin lama-lama. Ah ni pun is it, okay. Ah Pian, eh Pian AFK terus. Mana abang Rickroll? Ver? Ha. Eh, macam mana boleh duduk kat sini? Eh, eh, cuba tukar tak agak Pian. Cuba dah Pian lagi lama. Kat atas ni. Teng teng teng. Ui, patah balik. Ah. Wow. That's more sus. Sama punya jelly sus. Itu tu. Cute datang mod kat account aku lagi satu boleh tak? Nanti bagi link YouTube tu. Nanti saya bagi secara manual. Tak boleh. Akim kenapa last? Ni sus lah. Eh tapi patah balik. Thank you subscribe Mr. Arif. Oh nyawa, nyawa bos dah nak habis eh. Kalau nyawa bos tu habis, nanti ada nama korang yang last yang damagekan dia. Allah. Saya kan. Aku akan pastikan yang aku damage. Hai, saya baju merah. Hey, bogey. Apa tu seluar? Eh, lagi apa ni eh? Lama pula. Ni lagi 3. Lagi 3 eh. Game on. Game off. Bukan. Sagi, tadi aku kata Sagi game apa? Hai bang. Game kan atau Kun, apakah? Kau apa ni? Ini lagi sus. Mana abang Aminas? Abang Aminas dia tidur sebab esok anak dia nak sekolah. Kenapa Mabio handsome? Tak tak tak, tu tak betul. Tu benda paling tak betul, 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 betul. Benda tu paling outa. Betul kau ni. Tak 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 tak. Balik lah. Aduh. Saka pocong. Bukan. Saya anime kun. Bukan. Bahawa Man and Man pula Akif handsome. Eh bukan. Sus. Saya saya handsome tu betul. Itu dah balik man. Balik. Balik lah. Saya tahu Mal imposter sebab dia senyap. Eh betul betul. Vote dia. Oi, jauh pergi. Makan panadol. Birdie. Akif biar Mal Syam and Akif sama-sama handsome. Sama-sama single. Allah. Benci tu. Sama-sama handsome tu apa? Saya sama-sama single tu kenapa? Tiga round lagi next game. Ya betul. No. Cik tak suka tu. Mana suka. Mana semua Sarawak? Mana semua Sarawak? Apa-apa benda hang cakapan? Sisus. This is more sus yang disus dan disusus kan. Disusu kan. Bukan. Macam brother. Le macam tak leh membership akan jadi susan. Level 1 sus. Akif level 2 susu. Level 3 susu sustenance. Eh bukan. Akhir nanti kau nak minjam pasal itu. Assalam kena panggil apa? Assalam kena panggil apa? Waalaikumsalam. Eh. Lain macam brother. Lain macam Ganda. Lupa tak ada mod. Eh, nak rasa tak undi sendiri dulu dalam undian ni. Undian sus. Undian sus. Undian bila jawatan. Aku tak tahu undian ni siapa tu. Gitu. Biar asal nombor 8 biar. Tak, tak. Kau kenapa nombor 11? Aku nombor 9, okey? Nombor 9 je pun. Eh, hey, beza satu. Kau kata pro sangat. Kau pro sangat mesti jauh dari aku. Wah. La ilah ilah. Fakta pernah mengatakan. Last Arsenal, Kif. Ya, last Arsenal lah, bosku. Secara random. Kita nak bantai, Mal. Mal tak puan nak bantai, Mal. Mal, ha, kita bantai, Mal. Ha, bawa, oi, terkejut aku kuatnya lah sound dia. Ayahnya. Toing toing. Saya terlalu tua untuk memang. Ini.
Mal, buat lagi Q&A lagi. Q&A saya tak sokong kalau Mal nak buat Q&A lagi. Tapi saya sokong Mal buat video menggila dengan adik tu. What? Dan tu saya sokong. Reaction. Buat reaction. React video Mal. Lepas tu kata cringe. Cringe. Cringe moment. Tengah sedap-sedap tengok tiba-tiba dia datang. Ni lah video ni lah. How to download Minecraft. How to download Discord. Eh bukan. Let's go. Master Luffy. Master Fluffy 10. Master Fully. Hey, aku fikir aku sorang. Kenapa ya? Saya? Fikir Master Fluffy. Ya, lah. Menggila dengan biot dengan aku. Bukan. Bukan. Kita orang bukan adik Man. Kip, apa Kip? Bulan apa? Ha? Tak, bulan? Aku saja tengok baca komen. Tak. Map kini crash lagi. Ayah, pin. Jom, pergi. Pergi mana tu, bang? Ayah, pin boskur. Pergi cari video hey, lama. Hey, next slide. Yay, next slide. Wee, sheesh. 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 Woo, sheesh. Alamak, toing. Yang mana yang betul ni? Kanan lebih hafdan. Okay. Tapi kau kena scan. Yang tutorial kena scan, brother. Tutorial. Ya'illah. Aduh, bila nak turun? Malaysia. Kena nak dapatkan Minecraft ni. Cara nak dapat Minecraft ni. Okay, bila next game? Ini last kot. Alah, mak. Macam mana saya mahal boleh Mal, King of Palau, Gemons, Power of Palau, Aminas, Rare of Palau, Nick Tibu of Palau. Tibu of Palau? Nani? Dia tidur tu sebab tidur dalam live moment. Kenapa belum tidur? How to join live Akif Iskandar. Apakah ini? Ini lebih susah. How to join Akif Palau Akif Iskandar without Akif dengan warna baju Akif tak pernah berpisah. Eh, Akif mau apa Kip? Tak nampak. Nombor 11 Kip? Apa ya? Akif mau apa Kip? Okay, hi AZ, what up? Mal buat TikTok goyang sama Akif dan hantu. Bukan. Yang bikin goyang tu akan datang. Tak layan lah orang-orang nombor 11. Ini layan boleh. Orang yang bikin apa ni? Bukan nak cakap apa lah, Mabiak. Tapi... Alright, mari kita tengok Mabiak next game, ya. So... Arsenal. Hah? Bukan Arsenal last game. Eh? Kau kata last game? Cho, Fire Force. Bukan! Let's go. Arsenal lah, Arsenal. Try to no life challenge. Arsenal pula lah, Arsenal. Bagilah kau punya private server, Mabiak. Send kat membership chat. Membership chat. Terima kasih ha. Siapa nombor 1 tu tak kenal lah. Oh, ada orang tak kenal. Malsus. Aku dapat 2k. Ye, aku menang. Ye. Q&A bersama Akif lagi. Ya, aku bagi. Ya, mana? Live bersama Malufi. Tadi. Ah. Bukan. Jangan. La ilaha illallah. Aku nak link private server, bukan link Reesli. La ilaha illallah. Guys, korang tengok ni. Oh, nak link private server, dia bagi link apa? Lah, ni video Master Luffy 10. Cara-cara nak dapat ramai. Bukan tutup window. La ilaha illallah. Aku tengah tukar screen biot. Kenapa? Boy air. Ah, yang ni kita boleh tukar. Eh, jangan risau sampai. Korang yang kat dalam live tu buat tak nampak yang tadi. Bagi lah link private server, ya Allah. Ya, ya, aku bagi. Dasar mega holding. korang yang dalam live tak nampak yang tadi? Nampak. Okay, dekat sini tak ada redeem suara cash ni macam brother ke? Oh, belum buat lagi.
Rewind balik jap. Ha nampak? Dia kata nampak berhadi. Nampak berhadi. Ha, tak berhadi. Rewind balik jap. Tak leh. Dia sekali je. Aku itu aku ambil kat info. Info bagi aku. Aku maaf. Nampak aku sangat re. Okay, korang sudah masuk? Alright. Mari saya bagi. Hello. Aduh, Hakim ni easy je. Okay, bagi lah. Tengok tim mana yang... Aduh, Hakim. Jangan masuk tim merah, Hakim. Kau masuk tim biru. Tim biru. Let's go, brother. Okay, jangan bunuh saya. Dasar boboy. Boboy. Boboy air. Apa, ada dua main? Bagogo. Cus. Mana enemy tu? Ada dua main. Cus. Sus temam. Sus temam. Mana Kif aku nak? Small Nurin. Tak Sus. Abang Hakim mana Abang Sus? Abang Sus. Hakim lay dari pukul berapa? Dari pukul 10. Dari pukul 10 setengah tadi. Sampai pukul 11 malam. Aduh, aku tak nak gani. Aku nak gani boleh camping. Yang siapa yang tanya yang kenapa tadi live satu saat tu jangan tanya kenapa ya? Dah apa satu saat? Jangan tanya. Aku tak tahu jawab tu. Okay, Aki kena tak Ikmal Nor? Ikmal Nor? Oh tu, TikTokers. Oh TikTokers. TikTokers saya tak tahu tau sana. Aki layan biru. Bukan, tunggu. Bang. Allah. Kenapa tak kena? Kenapa Samsul bunuh? Eh, ada makcik kedok. Kau cakap tu main mana? That's more sus. Mas cik kedok sus. Mal tak pernah tak sus. Aku kena follow 30 minit straight. Ui, 30 minit straight that more sus. Bunuh adik sendiri. Oh, aku sorry guys, kalau terpalau ke apa. Sebab kita orang tengah main Arsenal. Arsenal ni memerlukan fokus yang Aku boleh main PUBG. Memang boboy. Let's go Denny. No. Kena shot lu. Ya. Kalau aku dapat kat tempat tinggi ni pisang kau. Aku ni Hakim ni okay. Sampai semalam Hakim nak rescue tau. Wah mainnya. Tiga, alah, bertiga. Wow. Gerak lu, brother. Wish, lain macam, brother. Hey, Icha, jangan spam. Nak spam. Jangan spam. Aduh. Dia bagi link apa tu? Link, hack. Daya pin, ada daya pin. Betul dia. Wah. Jangan spam begitu. Last warning untuk anda. Itu kan in game, what do you mean? Oh, what do you mean, boy? Satu hit lagi kau eh. Sus demam. Oi, demam. Ni siapa pula berjoget? Relax lu berjoget. Oh. Reload. Thank you, brother. Oh boy. Asal dapat benda yang sampah eh. Oh. I almost win, man. Give me win. Oh boy. Bobboy. Tadi saya dapat iklan game FF. Kau harus dapat iklan Go Daddy. Iklan apa tu? Tak tahu. Ya Allah. Eh kau rasa awal lagi ke nak menang? Lu lau awal. Makin kenapa tak dengar lagu Malaysia? Asyik main game. Kenapa? Makin kenapa tak dengar lagu Malaysia? Asyik main game. Tak bisa. Saya first time tengok orang Malaysia live sampai pukul 12. Oi, aku long live berapa jam? Banyak je guys. Dekat Facebook tu lagi ramai orang live sampai pukul
5 pagi memang ramai. Aku live sampai esok tau. Mal live sampai pukul 12. Mal live dari pukul kau tak tahu sebenarnya mal live pukul 3 pagi setiap hari. Ya pernah. Dia live kat Discord. Discord eh. Salah bah. Salah. Oh Vivian ke jadi mal cikaduk. No. Itu itu kena claim apa lagi? Bag tu. Masalah bag tu dah dah tadi. Itulah. Ha. Limited. Mal. Semua barang-barang mal semua limited. Tak menggunakan topi OG ni. Lagi topi dia. Topi tu yang zaman bila punya. Memang. No boy. Tak pernah tukar, tak pernah basuh. Patutnya. Boboi ni memang banyak-banyak orang aku juga eh. Kena. Hai awak. Eh bukan. Risau. Aduh dulah. Ya Allah. Corona. Corona ke? My life 100 jam. Bukan. Eh, jap. Wacau lu. Tolong. Bye. Hai, kibai muak maaf Hafiz dulu. Wow. I am this. Hello, my little friend. Butuh kenapa? Ada Yapin, ada Yapin. Wah, pandai ni ikon aku. No, tak sempat ni. Malkan suka topi tu daripada first video tau. Ha, memang. Saya tak ada kat video dia dulu. Ada Yapin, ada Yapin. Tengok atas. Allah. Yapin. Oh, dia punya Yapin. Jesus brother. YouTuber. Let's go Akib. Akib yang paling ramai tu sekali. Aku duduk atas. Duduk. No, bobo. Main. Aku brother. You are. Yap. Jangan jatuh. Tak aku ni. Santa Claus. Ayapin kertas. Ayapin. Man, lupui. Matare, luput. Eh, mak tadi. Mal bunuh aku. Eh, dia bawa first time mal bunuh. Ui, first time eh. Eh, power sangat. Uai. Oh, Santa Claus. Kenapa Santa Claus? Sebab saya pro. What? Benda yang tidak benar yang tidak benar. Oh, betul. Aku nak gaya apa tu? 12.32 eh. Saster, Jen. No. No. Bye-bye. Infestus. Minumlah susu sos. Ramai orang. Ya, backup aku. Berapa ramai 5 orang je tu. Ya Allah. Wow, let's go. Aku duduk belakang. Double snipe, double headshot. Sikit kan. Bang, okey, kenapa game S? Kenapa game S? What? No. Oh, nyawa aku tinggal satu. Nyawa aku tinggal satu. Bunuh lagi. Nak tak level sini nak dekat. Oh, level tadi. Gamble all. Gamble dah tak ada esa. Gamble. Gamble ada. Tak ingat ah. Gamble ada lagi ke tak? Okey. Malupi cekedok. Cekedok. Sampahlah weapon ni. No, dah kan. Wow. Semua kau sebab. Minang ni awal tengok, awal tengok. Wow. Nama aku. Reload brother. Eh. No. What do you mean? Eko hack dah tu. Dah hack. Janganlah hack. Dah dia. Bukan apa. Dia FK kat situ. Aku bunuh je lah. Bang bagi 2 sebab. Kenapa abang unfriend saya? What? Oh. Ya. Yeah. Saya unfriend. Dua-dua macam. What? Okay. Betul lah. Jangan buka. Lagu tu mana? Kau pilih. Saya unfriend sebab account ni saya akan jadikan account privacy untuk saya record dengan buat recording ataupun something. So account yang live stream saya akan guna account Akif Not Sus. Tapi yang boleh unfriend account tu cuma yang beli membership Alpha dengan Royal. Kenapa nak buat Akif Not Sus padahal dia memang sus? No, saya tak sus. Sebab tu saya kenapa? Buat No. Akif kenapa pro? Tanya dulu sebab kenapa? Sebab satu saya pro, satu lagi mabion. Oh. Noh, bila? Dapat tu.
Double kill. Oh Min boy, memang tak relax guys. Bang, apa lagi Arsenal spawn dia kat langit? Memang dia hantar kat ayah api. Okay, that's sus. No, jangan bunuh saya. No, neko. Okay, chill, brother, chill, brother. No. Kejap. Oh. Sabar, ini ujian. Sabar, aku tengah tukar kaki. Oh, sabar, kon. Ujian senyap. Wow, brother. Moto. Sah, Hakif. Apa ya sah? Boboi dendam. Itu tu boboi dendam lama ni. La ilaha illallah. Bagian, kenapa abang tak cinta dengan Kak Kipah? Sebab Kak Kipah curang. Kipah curang ke Akib ni curang? Ay, bukan. Akib buatlah giveaway Q&A. Eh, saya suka username awak. Mabion Noob. Eh, bukan. Saya suka giveaway pula. Saya suka giveaway. Q&A anda. Q&A anda pula. Username anda je lah. Q&A. Kisas. Ini saya sas. Saya tak pernah minum susu sas terjun. Boboi memang tak relax. Jangan neko. Mati je lah neko. Tahu tembak tu tak guna tu. Mana? Mana tak bantai dia ni? Kipah main kayu berapa bang? Main kayu? Kata bro. Jangan fokus sangat Vivian. No. Anyway, aku tak nak apa boy. Kita nak bunuh kamu boy. Kita nak bunuh ni. Ah, ni boy. Ni. Brother tu ada mother. Mabion Noob, yes, Mabion Noob. Saya tahu. Akif sus, no saya tahu sus. Macam mana orang jalan laju macam ni? Brother. Kepala gay. You are sus. Eh, kepala guy. No. What? Boboi sus. AFK, adik mengamuk. What? Eh, adik mengamuk. Okay, aku nak tidur, so bye. Alright, so ini dah last game. Okay, ni last round. Lepas tu kita buat, kita masuk ke bayang out and then kita buat giveaway. Yeah. Lepas tu kita akan naik form. Hey, thank you for subscribe Kedin Usly TV. I'm subscribe aku kita. Master fully bukan? Asal aku, aku salah Rahman Gaming. Malah tak ada. Malah tak ada. Ini dah left. Dia berperasan perasan. YouTuber. Ini merupakan pasukan mana kita. YouTuber bersama-sama. Woi. Lumpur terbang nak join. Bang, aku pergi mana bang? Kenapa tersepit kat situ, brother? No. Berialah tim biru. Apa pasal? Akitlah brother. Muncul lepas tu tak bagi salam. Allah. Boboi memang tak relax brother. Abang Akif utaber. Bukan utaber. YouTuber. Pom. Hacking. Hacking man. Okay, nombor satu that's more sus brother. Hacking. Kepala gay. Kepala gay. Bang, kenapa Azhar tak ada mod? Oh, ya, saya tak bagi lagi mod. Nanti saya dapat. Nak bagi secara manual, ya Allah. Kesannya kepul. Akif ubut. What? Kalau aku dapat tim biru ni, aku liat ni, aku teranjang ni. Hui. Sabar, bang. Bang, kak. Adik. Kak. Nak uber. Kelapa. Dah asal kepala gaming. Hey, what up Amir Gaming?
kenapa pada kelas gaming? Kenapa aku terbakar? Tak guna lagi. Amir gaming YouTuber. Eh, Boboy, Boboy, relax, Boboy. Ini kita Aki, macam mana nak type? Macam mana nak type? What do you mean, macam mana nak type? So, macam mana nak jadi YouTuber? Post video dan edit. Spam Marikin. Saya nyanyi confirm copyright. Oh, mak aku hijau. Boboy tak relax. Aku YouTuber. Aku dah lupa macam nak baring. Lupa macam nak baring. Mati kau. Rasa kelapa. Berkelapa bersama padut. Saya tamagi. No. I don't want to die. Ya Allah. Aku sus tak tidur. What? Saya sus tak tidur. Dan nak answer tadi. Allah. Selalunya dia sus. Mesaskan orang. Sus saja. Bukan. Saya malu fi. Saya kak baju kuning. Jangan main-main gila. Tak boleh naik. Guys, tak boleh naik. Boleh tak relax tu gila. Boleh naik ke sini. What? Tim biru power sangat. Tim biru diserang rumah merah. Memang. Aja cara baring bang. Cara baring. Okey, mula-mula baring. Baring tengah-tengah lepas tu. Ini aku bunuh boy. Kain warna putih. I main kain kapan? Bukan. Hari hari. Adik saya tak boleh tidur. Lepas tu saya bagi video kenapa belum tidur. Terus dia tidur. Kenapa belum tidur? Bagi 10 sebab. Wuih, tak relax Hafizul. Habis, okay, betul ke biar no? Betul. Saya sokong. Yang penting saya bayar. Macam mana lagi? Macam mana? Kepek. Rasanya okay. Seperti anda menjadi Iron Man. Uff. Wuh. Ibu mana aku bunuh. Berada. Cara nak baring, call hospital. Oh, 3 kill. Terus 3 kill. Hacking berada. Hakim boy. Ya Allah, Boboy ni memang tak relax. Saya target Hakim. Jangan. Bersama saya hari ni, saya mangkat kepada Is. Kan? Kamu buat apa kat ni? Is. Tim biru sus tu. Berada. Pirap. Alright, mari kita ke kepahingan kita buat giveaway. Alright. Mari saya cari ini. Semoga. Kalau korang semua boleh kena saya Shopee robot semurah Shopee. Kenapa Aki Swiss? Bukan Swiss Sus. Swiss tu benda. Oh, hang out. Alright, saya sudah masuk ke kapal hang. Apa hal karakter Mal yang macam gemuk? Kenapa macam kenapa saya punya emas warna kelabu? Kenapa bendera Malaysia saya kelabu? Mana? Game tak load lagi. Ya Allah. Saya tak tahu kamu kenapa game tak load. Saya nampak kamu load. Okay, boleh. Alright. Hey, kita ada multi kedok. Pasal malam. Jom. Nama game kepala. Thank you, Asher. Mari kita. Yeah, brother. Bang, what is that, boy? Ini lebih sus yang disuskan. Hari tu aku nampak tempat ni banjir. Banjir? What do you mean banjir? Banjir kena lava. What? Alright. Terus. Woi, hashtag M hashtag. Let's 1v1. Huh? Hashtag M hashtag. Gak bisa bahasa hashtag. Set lu pakai account the edge. Saya nak bunuh dia. Alright.
mari kita mari kita buat giveaway. Giveaway. Okay. So hi, first untuk channel members. Channel members only. Siapa yang membership boleh chatting. Kisah. Kisah cinta aku Kisah cinta antara kau dan aku. Wish, lain macam berada. We, I can fly to the moon. Buat malam ah. Time limut. Yes, brother. Ben Aki forever. Okay. I think semua dah comment kot. Alright, mari kita roll. Members only. And boop. Evelyn. Evelyn menang giveaway. Berikan nama Roblox anda. Evelyn. Uch. Orang semua tengah menari. Aki seorang je terbang. Ni app apa yang Aki buat? Jay-Z ni, ni naik bot. Bot malam. Bot malam, yes. Terima kasih dekat Mal sebab belajar saya. CS. Apa? Eh. Cuma tengah sus. Akif unmod Streamlab. Okay, Evelyn dah bagi nombor rom. Jampi aku berkesan. Weh, hantar ya Evelyn. Main jampi pula kan. Alright. Tapi rasanya Evelyn itu baru lagi kan? Ya, baru lagi. Tak tahu kot. Hai, saya mau free. Heaven baru lagi. Nampak dia rasa berpengaruh. So Heaven sebab dia membership, so dia dapat sebab itu punya tak ada masuk. So dia punya ni adalah Heaven. Eh, macam ready. Eh, mana WhatsApp aku? Mari kita roll. Ini untuk ini pakai ini semua, ini semua. Mari kita roll. Korang chat dulu, Hai, saya Jay-Z. Hai, saya Jay-Z. Okay, mari kita roll. 3, 2, 1. Pop. Setama Bota. Yeah, Setama Bota. Sila berikan nombor blok sana. Sus. Eh, what is this sus? Nak end dah ke? Ya, dah nak end. So, kita buat giveaway. Sebelum kita answer. Saya tak nak. Eh, doa makan function eh. Menggunakan doa makan eh. Ya, doa makan function. Saya tak masih dah berikan benda yang sus. Tersangalah sus. Lalu hey, betul. Try buat mood lah. Nak tengok nama aku naik. Ui, macam tu eh. Okay, kita tunggu satu awal. Pokok misteri. Bismillah, saya lapar. Eh, saya tamah. Tak bagi. Kejap. Aku punya naik
kau tak fashion. Okay, no mind kita. No chat. Dia F. Tak. Aku punya netbot tak effect live. What? Okay, mari kita copy je. I don't know kenapa dia tak fashion ni. Alright. Gaming play Robux Saitama. 5 Robux untuk kamu. Okay, kita sudah beri. Okay guys, saya punya berdiri, asal tiba-tiba problem. What? Hai, saya Jay-Z. Dia kata aku tak live. Ni paling sus. Okay, baru function balik. Buat malam, dia tidur tu sebab malam, dia malam kan. Alright, Jay-Z kata dia nak try mode pula eh. Mari kita tengok try mode. Okay, moderator chatting. Sus. Mega holding. Cap ibu dah nanti. Hey, mana aku? Hah? What the? Don't kick. Hello. Okay, mari kita try. And 3, 2, 1, roll. Pop. They are not eligible user to win the giveaway. What do you mean? Ini netbot tiba tak function ke? Netbot tiba tak function. Dia tak keluar nama-nama member yang chat. Masuk moderator, subscriber lain. What? Apa yang sudah jadi kepada ini? Okay, function balik. Alright. Sambung chatting. Chatting balik. Nightbot. Sus. Okay, boleh sambung chatting balik. Me win. Disebabkan JZ terus tak function. Alright. Mari kita roll. 3, 2, 1. Pop. Oh, memang nightbot. Aku dah kata nightbot memang target YouTuber saja. Nightbot sus. Hi, berada. Saya Jay-Z. What the? Hi, saya Jay-Z. Memang Jay-Z sus. Beli satu shirt aku. Oh, cara nak bagi robot kena beli baju dia. Okay. Mari kita beli baju dia. Ya. Group yang 5 robak. Alright, mari kita where's the group. Jay-Z banyaknya group aku. Jay-Z. Okay, ni group Jay-Z ya. Nampak ni, tak ada nampak group Jay-Z. Buka store dia. Okay, kita tengok ada banyak baju. So saya sudah beli baju dia yang ni. Warna biru ni pun lawa. Beli yang sus tu. Hah? Sus? Ada sus ke berada? Sus. Oh, special one. 150 Robux. What do you mean? Tu yang susu yang... My love. Beli. This beli, baju beli, is sus. Mana yang sus? Tu yang sebelah pink tu. Nah, imposter red. Member terampak. Oh ni bawah. Imposter red. Oh. Member terampak. Ini sponsorship. Impostor. Kenapa bawah ni?
Ini sus brother. Sus. Okay. Mari kita beli baju Jay-Z. Okay, first kita beli yang ni. Why not? Ya, yeah, kita sudah beli baju imposter red. Okay, okay, so disebabkan saya ada lagi 5 robak, saya nampak yang warna biru ni lawa. So ya, yeah, mari kita beli yang warna biru ni. Ya, yeah, kita tengok. Habis sama bucks. Ada hot tip. Oh, bahan YouTube. YouTuber. Mari kita beli. YouTuber. So ya, yeah, now robak aku kosong. Okay. Okay. Okay, itu untuk Jay-Z. Dah sudah beli baju dia. So ya. Last giveaway for YouTuber kembali. YouTuber. YouTuber pergi mana YouTuber? YouTuber buat apa YouTuber? Internetnya hilang. Oh, cari tak lupa. Internetnya hilang. Internet tu tak suka mal kot. What? Alright. Itu fakta. Kita buka mod channel member dengan user. Okay, teruskan chatting kau. Saya nak buat giveaway. Plus. Saya kan cuma ikam. Bismillah yang menang. Saya tengah lapar Robux. Risau. Saya tak gila ke Robux. Eh, jap. Moderator bukan dapat gaji. Jesus. Tak, tak dapat pun. Robux saya kos. Bang, hutang belum bayar. Bila masa saya hutang dengan anda? ID tak bayar, tak masuk. Lebih besar sangat ke aku punya? Aku nak kecil sikit. Boleh dah okey dah. Okey eh? Okey. Okay, so ada chatting. Alright, mari kita roll. 3, 2, 1 roll. Hey, Mutu menang. Sila bagikan nama Roblox anda Mutu. Badudu, badudu pula. Badudu, apa tu? Bau nesu. Congrats, yeah. Uncle Mutu. Next time Mutu then nak buat apa? Sus, brother. Terbang. Amir Razik Gaming. Pak, terbang. Jatuh. Jatuh dari gunung. Disebabkan Mutu membership, so kita bagi dia 10 Robux. Nak terbang. Alamak. Dia baru lagi lah pula. Okay. masih baru lagi ya. Oh ni tambah 10 orang. Okay, so itu saja kita punya giveaway hari ini. Thank you korang yang support. So saya nak announce yang join membership hari ini. Let's see. Mari saya. YouTuber mal game YouTuber. So yang join membership hari ini Acai, dia join as Kepah Royal dengan HF Malaysia. Yang ni dia upgrade ke Kepah Royal. Hey, thank you so much John. Saya sangat appreciate. So ya, yang join Kepah Royal dengan Kepah Alpha, korang boleh bagi username korang dekat dalam Discord, dekat bahagian membership chat. Ya, yeah. So I think itu saja. Oh, Donor. Thank you subscribe. Alright, itu saja live kita pada hari ini. Thank you korang yang join daripada live ni daripada awal sampai dah habis. Aku harap korang semua enjoy. And hey, ada mal. And yeah, thank you for thank you for 153 like and playback kita 1700. Thank you semua. So itu saja. And bye bye and ciao and